Ini bumi, tempat tinggal kita. Bumi menyediakan semua keperluan asas untuk kita hidup. Tanpa bumi, tiadalah kita. Tetapi, apa bentuk bumi yang sebenarnya? Buku-buku mengatakan sfera. Sesetengah golongan percaya bumi itu rata. Ada yang berkata bumi adalah bujur. Tetapi yang pastinya, bentuk bumi bukan sfera. Perbalahan mengenai bentuk bumi mungkin merupakan isu yang paling awal bermula dan masih bersambung sehingga hari ini. Pada permulaan zaman Mesopotamia dan Mesir, dunia digambarkan sebagai satu cakera yang terapung di atas lautan. Model yang serupa juga dipercayai di sebelah barat. Senarai ahli falsafah dan penyajak yang menyokong teori ini adalah sangat panjang. Kebanyakan mereka percaya bumi adalah cakera atau disk yang terapung di lautan. Ada yang kata matahari, bulan dan planet-planet tertanam di langit dan mengelilingi bumi. Ada yang berkata bumi adalah satu silinder yang pendek dengan bahagian atas yang rata, tetap dan stabil. Ada yang berpendapat bahagian atas bumi menyentuh langit dan bahagian bawah memanjang ke infiniti. Tidak kurang juga yang mencadangkan bahawa bumi berbentuk seperti pinggan kerana matahari tidak terbit dan tenggelam pada masa yang sama di semua tempat. Kepercayaan ini amatlah mendalam dalam masyarakat sehinggakan hampir seluruh dunia mempercayai 100% bahawa bumi ini rata. Pada abad ketiga sebelum Masihi, idea bentuk bumi yang sfera bermula. Pythagoras merupakan salah seorang ilmuwan yang mula-mula memperkenalkan idea ini. Ya, Pythagoras yang menemui teorem Pythagoras ini. Kemudian, ahli falsafah Yunani, Plato, mengembara ke Itali untuk belajar di sekolah Pythagoras. Beliau yakin bahawa bumi adalah satu jasad yang bulat di tengah langit yang tidak memerlukan udara atau seumpamanya untuk dijadikan sokongan. Anak murid Plato, Aristotle, mengembangkan lagi idea Plato berdasarkan 3 hujah. Pertama, setiap bahagian bumi cenderung ke pusat sehingga pemampatan dan penumpuan membentuk sfera. Kedua, pengembara ke selatan dapat melihat buruj lebih tinggi di atas ufuk. Dan ketiga, semasa gerhana bulan, bayang-bayang bumi di atas bulan adalah bulat. Dalam model ini, bumi adalah satu sfera yang sempurna dan statik, manakala matahari, bulan, bintang dan planet-planet lain bergerak mengelilingi bumi. Model ini digelar model geosentrik. Idea ini mula diterima di seluruh dunia sehinggakan idea bumi rata mula lenyap perlahan-lahan. Ditambah pula dengan hujah dari kebanyakan pelaut yang mengatakan apabila suatu kapal berada di ufuk, bahagian bawah kapal akan terlindung oleh lengkung bumi. Semakin banyak kajian dan pemerhatian yang dilakukan, semakin ramai pakar ilmuwan dan masyarakat yang menolak teori bumi rata. Cendekiawan Islam juga berpegang kepada teori bumi sfera, di mana ia digunakan untuk mengira jarak dan arah dari satu tempat ke Mekah, iaitu untuk menentukan arah kiblat. Tetapi, astronomi Islam dikembangkan melalui astronomi Helenistik. Cabang astronomi ini berpandukan model heliocentrik, iaitu matahari sebagai pusat bagi sistem suria. Model ini diperkenalkan oleh Aristarchus of Samos sekitar abad ketiga sebelum Masihi. Ini bermakna model ini dikembangkan pada zaman yang sama dengan model geosentrik. Setelah menyedari saiz matahari yang jauh lebih besar daripada bumi dan planet-planet lain, Aristarchus menyimpulkan bahawa planet berputar mengelilingi matahari. Tetapi, pandangan ini terlalu sukar untuk diterima pada masa itu dan hanya diakui 2000 tahun kemudiannya. Teks ulasan asal mengenai teori ini juga telah dilenyapkan. Antara kaedah pengiraan jejari bumi yang popular dibuat oleh Al-Biruni. Dengan memerhatikan matahari dari dua lokasi yang berbeza, beliau mengembangkan kaedah baru
menggunakan pengiraan trigonometri berdasarkan sudut antara dataran dan puncak gunung. Melalui kaedah ini, beliau menganggar bahawa jejari bumi ialah 6,339.6 km, hanya kurang 31.4 km daripada nilai min jejari bumi iaitu 6,371.0 km. Model heliocentrik mula mendapat perhatian pada abad ke-16. Ya, setelah hampir 20 abad model geosentrik mengungguli carta, ia terpaksa mengalah. Bermula dengan pengiraan oleh Nicolaus Copernicus dan seterusnya Johannes Kepler dan Galileo Galilei. Johannes Kepler mengubah putaran orbit dari bulatan ke elips. Galileo pula menyumbang dengan pemerhatian melalui teleskop. Akhirnya, Isaac Newton mencadangkan bentuk bumi bukanlah sfera yang sempurna, tetapi spheroid oblate, iaitu seperti satu bola yang dihimpit di kutub dan membengkak di khatulistiwa. Ini adalah gambaran yang paling tepat untuk bentuk muka bumi. Dari ruang angkasa lepas, bumi kelihatan sfera, tetapi jejari bumi di khatulistiwa adalah lebih 21 km daripada jejari di kutub. Hanya dengan pemerhatian dari bumi dan pengiraan, para cendekiawan dapat membuat kajian pada zaman dahulu. Kini, kita dapat menggunakan teknologi untuk mendapatkan keputusan yang lebih tepat. Jika diteliti, pegangan terhadap teori bumi rata mula lenyap seawal abad ke-4 sebelum Masihi. Tetapi, mengapa teori ini muncul kembali? Tunggu penerangan di video akan datang.